Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna fit ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. InsyaAllah pada petang ini kita akan sambung kajian ataupun tadabbur beberapa ayat daripada surah Taha, di mana sebelum ini kita telah sampai dalam kuliah kita yang lepas, kita telah sampai pada ayat yang ketiga. Hari ini kita sambung pada ayat yang keempat, surah Taha. Baik, ayat yang keempat sama-sama kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula. Yang bermaksud turun, ya, ayat Al-Quran itu turun daripada Allah yang menjadikan bumi dan langit yang tinggi. Ya, diturunkan, yakni Al-Quran diturunkan daripada Allah yang menciptakan bumi dan langit yang tinggi. Artinya Al-Quran yang datang kepada kamu wahai Muhammad adalah diturunkan dari Tuhanmu, Tuhan pemelihara segala sesuatu sekaligus pemiliknya yang berkuasa atas segala yang Dia kehendaki. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan bumi dengan kerendahan, ya, dan diciptakan bumi dan juga diciptakan langit yang tinggi dengan ketinggiannya dan juga kelembutannya. Was-samawatil ula, yakni langit yang tinggi Allah ciptakan. Dan disebutkan di dalam Sahih At-Tirmizi bahawa ketebalan setiap langit itu sama dengan perjalanan 500 tahun. Langit yang Allah ciptakan itu dia punya ketebalannya 500 tahun perjalanan. Ini dalam satu hadis yang disahihkan oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullahu ta'ala. Dan jarak di antara satu langit dengan langit yang satu lagi, dengan langit yang lain di atasnya, adalah sama dengan perjalanan 500 tahun. Itu adalah ya kehebatan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi disebut dalam ayat ini, tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula. Al-Quran diturunkan daripada Tuhanmu, Rabbmu, Tuhan yang menjadikan bumi dan langit yang tinggi. Ya, langit yang tinggi. Ada tafsiran ulama, langit tinggi maksudnya di atas daripada 7 lapisan langit lagi. Di atas lagi, ada lagi maksudnya. Itu setengah-setengah ulama. Jadi itu maksud was-samawatil ula, langit yang tinggi. Kemudian ayat seterusnya Allah menyatakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ar-Rahman iaitu yang Maha Pemurah, Allah yang Maha Pemurah yang beristiwa di atas arasy-Nya. Beristiwa ni kalau terjemahan Melayu kita kata bersemayam. Bersemayam di atas arasy-Nya dengan makna, dengan kesucian dan jauh sama sekali penyerupaan dengan makhluk. Jadi kita tak boleh kata Allah yajlisu 'alal 'arsy, Allah duduk atas arasy, tak boleh. Ya. Tapi kita kata Ar-Rahman, Tuhan bersemayam di arasy-Nya sesuai dengan keagungannya dan tidak menyamai makhluk. Sesuai dengan keagungannya dan tidak menyamai
makhluk. Maknanya kita jangan membayangkan. Habis maknanya macam mana? Kita serahkan maknanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat ini menjadi perbahasan panjang lebar di kalangan para ulama salaf. Mereka menyerahkan maksudnya kepada Allah. Sebab itu bila ditanya kepada Imam Malik maksud ayat ini, Imam Malik kata al-istiwa ma'lum wal kaifiyatu ghairu ma'qul wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'atun. Istiwa maklum. Istiwa maklum. Mana? Kita telah maklum makna istiwa. Wal kaif ghairu ma'qul. Adapun kaifiat, cara bagaimana, ghairu ma'qul, tak boleh difikirkan. Wal imanu bihi wajibun, beriman dengannya wajib. Was su'alu anhu bid'atun. Tanya banyak-banyak jadi bid'ah. Tanya macam mana Tuhan bersemayam, macam mana Tuhan istiwa di atas arash, tak payah tanya. Mana kita menyerahkan kepada Allah Ta'ala. Ya? Ulama-ulama khalaf, mereka menafsirkan lagi istiwa dengan makna Allah yang menguasai arash, yang memerintah arash. Itu dengan tafsiran ulama-ulama khalaf. Dan tafsiran itu bila mana perlu. Ya? Dalam keadaan kita tak perlu kepada tafsiran, mana kita menyerahkan maksud kepada Allah Ta'ala. Cukup. Yang beristiwa di arasnya sesuai dengan keagungannya dan tidak menyerupai makhluk sama sekali. Nah, maka ini adalah kaedah yang paling selamat. Kata ulama, as-salaf aslam wal khalaf ahkam. Salaf lebih selamat, menyerah kepada Allah. Adapun khalaf, cara khalaf lebih kemas atau lebih kukuh. Dan menepati dengan bahasa. Dan kita tidak menyalahkan mana-mana. Yang dia juga menepati kepada bahasa Arab itu. Menepati kepada maksud bahasa Arab. Baik. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. وما بينهما وما تحت الثرى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Kepunyaanlah, kepunyaannya lah semua yang di langit dan di bumi, semua yang di antara keduanya dan semua yang di bawah tanah. Kepunyaan Allah segala yang di langit, termasuk dengan langit-langitnya sekali, dan segala yang di bumi, termasuk dengan segala perbendaharaan bumi, ya. Wa ma tahta thara, dan apa yang berada di bawah bumi. Wa ma tahta thara, apa yang berada di bawah bumi. Maksudnya ialah segala sesuatu adalah milik Allah, di bawah kendalian Allah Ta'ala, kehendak Allah, keputusan Allah Ta'ala. Dialah yang mencipta semua itu sekaligus, ya, Rabbnya. Dia adalah Tuhan yang menjadikan. Dan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Ta'ala. Wa ma tahta sara, dan segala yang di bawah bumi. Ayat ini tuan-tuan, ini termasuk benda-benda yang gaib. Wa ma tahta sara, termasuk benda-benda gaib. Apa yang di bawah bumi? Bila Allah sebut apa yang di bawah bumi, manusia mengkaji. Rupanya ada benda di bawah bumi ni. Maka dikaji. Mereka menggali bumi. Bila menggali bumi, jumpalah emasnya, peraknya, intan, berlian, petroleumnya, biji timahnya, biji besinya, aluminiumnya, macam-macam. Tu wa ma tahta sara. Siapa yang tahu? Ya? Allah mengkhabarkan kepada kita. Ini perkara yang gaib, kita tak nampak. Ya, di bawah bumi sana. Bila Allah memberitahu, ya, maka dikaji. Ya, maka dikaji.
ya, dan didapati ada banyak khazanah-khazanah kekayaan di bawah bumi sana. Baik, seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. Dan jika kamu mengeraskan ucapanmu, sesungguhnya Allah mengetahui rahsia yang tersembunyi. Allah mengetahui rahsia dan perkara yang tersembunyi. Itu. Ya. Kalau kamu mengeraskan ucapanmu, Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Mengeraskan ucapan. Ya. Jadi maknanya di sini, kalau kamu berdoa umpamanya dengan mengeraskan suara dan sebagainya, perlu diingatkan. Ya, Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Saya rujuk di sini tafsir Al-Jalalain, tafsirul Jalalain. Wa in tajhar bi salatika. Baik, surah Taha, kita tengok tafsir Al-Jalalain. Nah, di mana surah Taha tadi? Ali Imran. Okay. Surah yang ke-20 sekejap. Kita tengok. Surah An-Nur. Okey, dah dekat Surah An-Nur. Surah Taha ialah surah sebelum Surah An-Nur. Sebelum Surah An-Nur. Baik, kita perlu merujuk kepada banyak tafsir. Untuk kita memahami Al-Quran ini, kita perlu merujuk kepada tafsir yang banyak sebenarnya. Kita tak boleh dengan satu tafsir saja. Kita kena rujuk beberapa tafsir supaya kita jelas. Surah Taha, muka surat 234. Okey, 234. Banyak ada tafsir Al-Quran ni tuan-tuan, yang boleh kita rujuk sebenarnya. Hebat. Al-Quran ini ditafsirkan oleh para ulama-ulama. Ditafsirkan oleh para ulama Islam yang hebat-hebat. Ada tafsir Al-Qurtubi, ada tafsir yang dinamakan At-Tabari, ada tafsir An-Nasafi, ada tafsir Ibnu Kathir, banyak. Jadi surah Taha ialah surah yang ke 20. Surah Taha adalah surah yang ke 20. Maryam, Taha 257. Kita tengok 257. Ini saya merujuk kepada tafsir Al-Jalalain yang ditulis oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dan Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Baik, dia kata dalam ayat ini, wa in tajhar bil qaul. Kalau kamu mengeraskan suara kamu, yakni fi dzikrin aw du'ain, fallahu ghaniyun 'anil jahri bihi. Dalam tafsir Ibnu Katsir, kalau kamu mengeraskan suara dalam zikir, dalam doa, maka Allah Subhanahu wa taala tak perlu dikeraskan suara untuk Allah mendengar, kerana Allah Taala Maha mendengar. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Kerana Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang dibisik oleh hati kamu, apa yang terlintas dalam hati kamu. Hatta wa akhfa, yang tersembunyi, was-was di dalam diri kamu. Was-was dalam diri kamu, Allah Maha mengetahui.
Sehingga kan ada sahabat jumpa Nabi SAW, sahabat kata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, dalam hati ni kadang-kadang timbul persoalan. Siapa jadikan makhluk? Allah jadikan makhluk ini. Allah menjadikan makhluk ini." Ya, kemudian timbul pula was-was, persoalan. Siapa pula menjadikan Allah Ta'ala? Maka Nabi kata, bila datang was-was itu kepada kamu, hendaklah kamu jangan fikir lagi, berhenti daripada berfikir begitu. Hendaklah kamu berkata, amantu billahi wa rasulih. Ku beriman dengan Allah dan Rasul. Habis. Ya. Zat pemikiran tu namanya was-was. Allah Ta'ala Maha Pencipta dan dia tidak dicipta. Wujudnya Allah sejak azali lagi. Tak ada permulaan. Wujudnya Allah tak ada permulaan, tidak ada pengakhiran. Jadi itu kadang-kadang benda itu was-was. Ya? Maka kita bila datang was-was jangan dilayan. Was-was itu kita kata amantu billahi wa rasulih. Aku beriman dengan Allah dan Rasul. Habis cerita. Itu. Kemudian seterusnya, Allah la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Dialah Allah, tidak ada ilah yang berhak diibadahi, disembah, melainkan dia. Dia mempunyai al-asma'ul husna, nama-nama yang baik. Maksudnya Tuhan yang telah menurunkan Al-Quran kepada kamu itu adalah Allah yang tiada Tuhan yang berhak disembah selain dia, yang mempunyai nama-nama yang baik dan sifat-sifat yang tinggi. Dan sifat-sifat yang tinggi. Allah mempunyai nama-nama yang baik dan sifat-sifat yang tinggi. Apa dia sifat Allah itu? Segala sifat kesempurnaan. Ulama-ulama dia menulis sifat 20 tu. Sebenarnya bukan sifat Allah bukan 20 saja. 20 tu benar-benar asas sifat-sifat yang terhenti kepadanya untuk mengenal Allah. Ya. Sebenarnya disebut dalam kitab-kitab tauhid, dia kata sifat Allah ni kullu kamalat. Semua sifat-sifat kesempurnaan adalah sifat Allah. Sifat kekurangan, sifat mustahil bagi Allah. Ya. 20 sifat itu yang disusun nak bagi kita senang faham dan mudah mengenal Allah Ta'ala. Dan 20 sifat itu berdasarkan daripada dalil-dalil Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu jadi itu dipanggil metodologi di dalam mempermudahkan untuk masyarakat awam mengenal Allah. Jadi diperkenalkan sifat 20. Dan dinyatakan juga sifat Allah ialah bukan terhenti kepada 20 sahaja, tapi sifat Allah ialah segala sifat-sifat kesempurnaan. Itu adalah sifat Allah. Sebab itu dalam ayat ini disebut Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allah tidak ada Tuhan melainkan dia, baginya nama-nama yang elok ataupun nama-nama yang tinggi, sifat-sifat yang penuh ketinggian. InsyaAllah sekadar itu dulu dapat kita bicarakan pada petang ini. Mudah-mudahan ada manfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.